Kita mulakan kuliah kita malam ini dengan kita sama-sama membaca kitab ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala kiram ashabullah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Wa basyiril mu'minina allazina ya'maluna shalihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad. Okey. Waqala Nabi Imam al-Muttaqin waqala Nabi wa ala alihi sahbihi ajmain. Allah Subhanahu wa taala fil Qur'anil Karim ba'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala mengangkat orang-orang yang beriman dan berilmu dari kamu akan beberapa derajat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yunaharukum hatta hawahu tama'an lima yudri. Maksudnya tidak sempurna iman salah seorang kamu sehingga kau nafsunya aku atau cenderung kepada aku yang kedua. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nawatu ta'alam wa ta'lim wa tazakkur wa taskin wa nafa wal ittiba wa ibadat istiqalah wal hasa 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalati ila al-khair ibtigha wajhillah wa barakatihi wa qubihi wa sawabi subhanahu. Yang mati silakan ke imam sunnah 9 sunnah promosi surau di atas kuasa surau sidang jemaah muslimin yang berjamaah. Imam ada kan imam? Tadi imam. Pengusi pun tak ada. Tapi semua balah kan. Kadang kita ni tak ada di timur pun balik kampung kan. Itu masalahnya. Tak ada di timur pun balik kampung. Tuan Guru tak balik kampung. Tak balik kampung. Tak balik kampung. Baik, insyaAllah. Jadi pada malam ini kita sambung hadis kursi berkenaan dengan ru'yatullah. Ru'yatullah maksudnya melihat Allah Ta'ala lah. Baik dari itu kita sambung insyaAllah. Banyak hadis berkenaan dengan ru'yatullah ni, melihat Allah Ta'ala ni. Jadi malam ni kita sambung satu lagi dahulu hadis insyaAllah. Panjang kali ni dia pertama pendek sikit. Baik, diriwayatkan daripada Abu Az-Zubair annahu sami'a Jabir bin Abdullah yus'alu anil burud. Faqala najibu nahnu yawmal qiyamah an kaza wa kaza. Unzur ay zalika fawqan nas. Qala faduna al-umam bi awsaniha wa ma kanat ta'budu. Awalu fa'awal. Summa yatina rabbuna ba'da zalika. Wa yaqulu man tanzuru. Wa yaquluna nanzuru rabbana. Wa yaqulu ana rabbukum. Wa yaquluna hatta nanzura ilaika. Wa yatajalla lahum yadhaku. Qala fayantaliqu bihim wa yattabi'unahu wa yuqa kullu insani minhum munafiqan aw mu'minan nura. Summa yattabi'unahu wa ala jisri jahannam
kalalik wa hasanuk ta'khudhu man sya'a summa yatba'u nurul munafiqin summa yanjul mu'minun fantanju awwalu zumratin wujuhum kaqamari lailatul badri sab'una alfan la yuhasabuna summa alladhina yalunahum ka'atwa'i najmin fis sama' summa kadzalika summa tahilu syafa'ah yashfa'una wa hatta yakhruja minan nari man qala la ilaha illallah wa kana fi qalbihi min khairi ma yazinu sya'iratan wa yaj'aluna bi fana'il jannah wa yaj'alu ahli jannah yarsuna 'alaihim ma hatta yunbituna nabata syai' bis-sayli wa yazhabu huraqun summa yasalu hatta yajidu lahu dunya wa 'ashar amsalnya ma'am. Maka Rasulullah SAW. Baik. Jadi hari yang pertama dan sambungan hadis yang hari itu sambungannya diriwayatkan daripada Abu Zubair anna Sami'a Jabir bin Abdullah yus'alu an-nur. Riwayatkan hari ini pada Jabir. Sesungguhnya dia telah mendengar Jabir bin Abdullah yus'alu anil wurud, ditanya berkenaan dengan perkara wurud. Wurud, waw, ra, waw, dal, wurud. Bukan urut. Urut lain. Urut tu sakit-sakit lutut kan. Ni urut, waw, ra, waw, dal, urut. Sesungguhnya ditanyakan Jabir bin Abdullah berkenaan dengan urut. Apa kata ia, naji'u nahnu yaumil qiyamah an kaza wa kaza. Unzur ai zalikal fawqun nas. Maka dia berkata, didatangkan kami pada hari kiamat daripada demikian. Maka tidaklah oleh kamu. Kami akan datang pada hari kiamat daripada sekian dan sekian. Salah seorang perawi berkata, lihatlah, yaitu tempat itu berada di atas manusia yang lain. Lihatlah, yaitu tempat itu berada di atas manusia yang lain. So, apakah masuk urut? Terdapat perselisihan ulama berkenaan dengan mana urut. Waw, ra, waw, dal, urut. Sebagian ulama menyatakan urut itu adalah masuk ke dalam neraka. Urut maksudnya masuk ke dalam neraka. Manakala sebagai ulama menyatakan urut mana berjalan di atas titian siratul mustaqim. Berjalan di atas titian siratul mustaqim. Jadi Jabir ditanya berkenaan dengan perkara urut. Lalu dia menjawab, kita akan datang pada hari kiamat daripada sekian dan sekian. Salah seorang perawi yang ini berkata, unzur, lihatlah, yaitu tempat itu berada di atas manusia yang lain. Manusia yang lain. Baik. Apa maksud dengan manusia lain ini? Menurut Qati bin Iyad, lafaz yang sebenar bagi hadis ini menurut riwayat lain, di sisi sebahagian ulama hadis ialah kita akan datang pada hari kiamat berada di atas tanah tinggi seperti ini. Gitu. Kita akan datang pada hari kiamat berada di atas tanah tinggi seperti ini. Dalam kitab Ibnu Abu Saimana melalui periwayatan daripada Ka'ab bin Malik, di mana Rasulullah SAW bersabda, manusia akan dikumpulkan pada hari kiamat di atas tanah tinggi, manakala umat saya di atas tanah tinggi yang lain. Dia kata. Yang dia punya riwayat daripada Ka'ab bin Malik lah, seorang sahabat Nabi juga. Dia kata Nabi pernah sabda, manusia akan dikumpulkan pada hari kiamat di atas tanah tinggi, manakala umat saya di atas tanah tinggi yang lain. Nafas ini menjadi kabur dan terpadam.
daripada perawi. Lalu dia menggambarkan dengan makna sekian dan sekian. Sekian-sekian. Nah, semana ada riwayat menyatakan bukan sekian-sekian, tapi tanah tinggi. Mana satu umat berada di tanah tinggi, umat Nabi berada di tanah tinggi lain. Kalau ikut dalam riwayat pada hari ini, dia kata bukan tanah tinggi, hanya tempat sekian-sekian. Sekian dan sekian kan? Dia kata kita akan datang pada hari kiamat daripada sekian dan sekian. Salah seorang perawi berkata, unsur lihatlah, iaitu tempat itu berada di atas manusia lain. Satu riwayat lain nanti lah daripada Ka'ab bin Malik. Dia berkata, maka setiap umat dipanggil bersama berhala-berhala mereka dan apa yang mereka sembah, iaitu kaum terdahulu dan seterusnya kaum kemudian. Fatuna'a umam bi awsaniha wa ma kanat ta'budu awwalu fa'awwal sumayatina rabbuna ba'da zalika. Kemudian datanglah kami sesudah itu akan Tuhan kami. Jadi permulaan setiap umat tadi diseru kepada berhala-berhala mereka. Siapa yang mereka sembah dalam dunia dahulu, siapa yang disembah. Kalau dia sembah manusia, jangan pergi dah cari manusia semua. Kalau dia sembah patung berhala, dia pergi cari patung berhala. Kalau dia menyembah bukit ke gunung kanan dan sebagainya, atau dia sembah dewa, dia carilah dewa tersebut. Jadi setiap manusia akan diseru kepada berhala-berhala atau benda yang mereka sembah. Maka nak tak dulu. Macam tu. Awal pa awal. Sama ada golongan terdahulu ataupun kemudian. Sumayatina rabbuna ba'da zalika. Kemudian akhirnya Tuhan kita datang kepada kita selepas itu. Lalu Allah Ta'ala berfirman, siapakah yang kalian tunggu? Siapa yang kalian tunggu? Dia kata, wa yaqulu lahu, mereka berkata, nanzuru rabbana, kami tunggu Tuhan kami. Fa yaqulu, maka berkata dia, ana rabbukum, akulah Tuhan kamu. Fa yaqulu lahu, maka menjawab, hatta nanzura ilaika, sehingga kami melihat kepada engkau. Dia menjadi jelas, dia mana Allah Ta'ala tadi menjadi jelas kepada mereka sambil Allah Ta'ala tadi pun ketahu. Jadi, kemudian beliau berkata lagi, lantas dia pergi bersama mereka dan mereka pun mengikutnya. Setiap orang munafik dan mukmin dalam kalangan mereka diberikan cahaya. Kemudian mereka mengikutnya dalam keadaan di atas jambatan neraka jahanam. Terdapat pencakuk-pencakuk dan duri-duri yang keras. Ia menarik sesiapa sahaja yang dikehendaki Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu cahaya orang munafik dipadamkan dan orang-orang beriman pula yang berjaya. Orang beriman saja berjaya lah. Di kalangan tadi kan dia ada bercampur lah, bercampur beriman, munafik dan sebagainya kan. Bercampur lah tadi. Bila Allah Ta'ala tadi menunjukkan diri dia. Ini satu riwayat lah menyatakan Allah Ta'ala menunjukkan dirinya sebelum dalam surga lagi. Satu riwayat menyatakan dalam surga nanti Allah Ta'ala menunjukkan dirinya. So maknanya khilaf ulama lah. Tapi yang lebih sepakat manusia akan melihat Allah Ta'ala dalam surga nanti. Gitu. Maka kumpulan pertama berjaya yang wajah-wajah mereka seperti bulan penuh purnama, yang seramai 70,000 orang yang tidak dihisap. Dia kata daripada kelompok tadi, kelompok tadi sebelum tadi kan dibicara bayuk tawakul insan minhum munafikan atau mu'minan nuran, diberi pada setiap manusia sama ada mereka munafik atau mukmin cahaya. Kemudian mereka dibawa ke tiang serta mustaqim. Kemudian terdapatnya pencangkuk-pencangkuk. Pencangkuk-pencangkuk ia akan mencangkuk mereka masuk dalam neraka jahanam. Ini orang munafik lah. Orang munafik dicangkuk. Orang beriman selamat. Jadi summa yutba'u nurul munafikin,
summa yanjul mu'minin. Kemudian dipadamkan cahaya orang munafik tadi. Kemudian cahaya orang yang beriman tadi kekal. Kemudian fatanjuna awalam zumratin. Kemudian dilepaskan satu kelompok manusia. Wujuhum kal-qamari lailatul badri. Muka mereka seperti bulan penuh purnama. Sab'una alfan. Jumlah mereka itu sebanyak 70,000. La yuhasabuna, mereka tidak hisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Summa allazina yalunahum kadwa'i najmin fis sama. Kemudian datang pula kelompok yang seterusnya. Kelompok yang diri mereka seperti bintang yang paling terang cahaya di langit. Kemudian dia berterusan memberi syafaat sehingga orang yang mengucapkan tiada Tuhan selain Allah dan dalam hatinya terdapat kebaikan seberat sebiji gandum, maka mereka nanti akan dikeluarkan kepada api neraka. Gitu. Jadi selepas daripada 70,000 tadi, datang kumpulan yang lain pula, mengiringi lain yang lebih kurang juga sama dia, yang mana diri mereka itu seumpama bercahaya seperti bintang pula, seperti bintang yang paling terang di langit. Gitu. Kemudian diberikan mereka syafaat. Diberikan mereka syafaat. Kemudian mereka boleh bagi syafaat sehingga dapat mengeluarkan daripada neraka orang-orang yang berkata la ilaha illallah. Mana yang daripada 70,000 tadi, dia boleh bagi syafaat pula kepada penghuni neraka dengan syarat asalkan dalam dirinya terdapat walaupun satu zarah daripada iman. Mereka itu akan dibawa keluar nantilah setelah dihapus dosa-dosa mereka. Kemudian wa kana fi qalbihi minal khairi ma yazinu sya'iratin. Dan adalah pada hati mereka itu sebesar zarah daripada kebajikan. Sebesar zarah dari kebajikan. Tapi mereka tetap akan dikeluarkan. Setelah habis hisablah. Wa yaj'aluna bi finalil jannah. Lantas mereka dibawa ke halaman syurga. Dan para penghuni syurga merinjis mereka dengan air. Wa yaj'alu ahli jannah yarsuna 'alaihim ma. Ahli syurga merinjiskan air atas mereka lah. Hatta yunbitu nabata syai'. Sehinggalah tumbuhlah mereka sama seperti tumbuhnya sesuatu daripada aliran air bah. Daripada air bah, air banjir kan. Air banjir kalau ialah waktu banjir itu memang habis lah semua orang tu kan. Banjir. Tapi bila dah kering, bila dah air banjir dah surut, sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu, sebulan lepas tu mulalah naik semula kan. Pokok-pokok, rumput, tanaman dan sebagainya akan naik lagi kan. Macam tu. Kemudian wayazhabu uraqahu. Kan? Kesan kebakaran di tubuhnya hilang. Kan dia asalnya masuk neraka. Neraka tapi dengan syarat ada iman lah tadi. Dan dikeluarkan. Jadi keluarkan tu dah terbakar, hangus. Kita tengoklah kalau orang terbakar macam mana rupa dia. Tak ada rupa orang kan itu. Habis tu juga bunyi neraka tadi. Lagi pula panas lah api neraka. Jadi muka mereka itu, badan mereka terekam. Kemudian lalu ahli syurga merinjiskan air pada tubuh badan mereka, maka kembalilah tubuh badan mereka seperti asal semula. Cantik, lawa dan sebagainya. Jadi kemudian dia memohon nikmat syurga sehingga diberikan kepadanya dunia beserta 10 kali ganda. Summa yasalu hatta tuj'alu lahu dunya wa 'asharatu amsalha ma'ha. Kemudian diberikan kepada mereka itu balasan syurga seumpama dunia, diberikan seumpama dunia balasan dia dan digandakan 10 kali ganda lah. 10 kali ganda pula. Masya-Allah. Nantilah kelebihan penghuni syurga lah. Kalau yang disebut sebelum ni kan macam tu juga ada di sebelum ni. Maknanya orang penghuni syurga ni dia mendapat kebaikan yang sebanyak banyak.
Kan? Sehingga yang akhir sekali keluar dari neraka, kemudian dia lah yang paling akhir menuju syurga. Dia pun mendapat kelebihan yang sangat besar lah. Diberikan kerajaan yang besar, berganda-ganda kerajaan dia. Walaupun dia adalah orang terakhir keluar dari neraka, dan dia lah yang terakhir masuk syurga, dan tetap diberikan kerajaan yang besar juga. Apalagi kalau orang yang pertama masuk syurga, orang golongan yang awal masuk syurga, sudah tentu mereka diberikan kerajaan yang lagi besar berbanding dengan orang yang terakhir keluar daripada neraka dan terakhir masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Baik. Kemudian kita pada hari kedua, riwayat Nabi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu qala yajma'u Allahu an-nas yaumil qiyamah fi sa'idin wahidah. Summa yatrihu alaihim rabbul alamin. Fa yaqulu ala yatba'u kullu insani ma kanu ya'budun wa yatamassalu bi sahibil salibuhu wa li sahibil sawa'ir sawa'iluhu wa li sahibin nar naruhu wa yattabi'una ma kanu ya'budun wa yabqal muslimun wa yattali'u alaihim rabbul alamin. Fa yaqulu ala tattabi'una nas fa yaquluna na'udzu billahi minka Allah rabbuna wa hadza makanuna hatta nar rabbuna wa huwa ya'muruhum bisabbitu wa yusabbitunhum summa yatawara summa yattalimu fa yaqulu ala tattabi'una nas fa yaqulu na'udzu billahi minka Allahu rabbuna wa hadza makanuna hatta nara rabbuna wa huwa ya'muruhum wa yusabbituhum qalu wa hal narahu ya Rasulullah qala wa hal tadaruna fi ru'yatil qamari lailatul badri qalu la ya Rasulullah qala fa innakum la tadaruna fi ru'yatihi tilka as-sa'ah summa yatadara summa yattalihu wa ya'rifuhum nafsuhu summa yaqulu ana rabbukum fayattabi'uni fayaqul muslimun wa yutahu sirat wa yumarru alaihi misla diyadil khayli wal rikab wa qalu alaihim sallim wa qaluhum alaihim sallim wa sallim wa yabqa alin nar wa yatrahu alaihi minhum fawjun summa yaqulu hal imtala'ti fa yaqulu hal min nazid summa yatrahu fihim fawjun fa yaqulu hal imtala'ti fatakulu hal min mazid hatta iza ibu fiha wada'ur rahman qadamahu fiha wa azwa ba'duhum ila ba'din summa qala qattun qala fa iza arhallahu al-jannah wa halna an-nar qala utiya bil mauti mulabbiban wa yuqafu 'ala as-sur allazi baina ahli jannah wa an-nar summa yaqulu ya ahli jannah fa yantali'unahu khawfina summa yaqulu ya ahli an-nar fa yantali'una mubtashirina yarjuna syahama fa yaqulu ma li ahli jannah wa an-nar al ta'rifuna hadza fa yaqulu haula'i wa haula'i qad arafnahu wa al-maut alladhi wukila bina wa yutjamu wa yuzbahu zabhan ala suri alladhi baina al-jannati wan nar summa yaqulu ya ahli jannah khuludun la maut ya ahli nar khulud la maut. Panjang hari ini. Panjang kan? Apa ni last ni. Ini dah panjang dah. Lepas nanti di pasukan lain tu pendek lah ni kan. Pendek-pendek. Tak banyak sangat lah tu. Baik, maksudnya apa? Bahawa Nabi SAW bersabda, Nabi bersabda, anna Rasulullah qala yajma'un nas yaumil qiyamah fi sa'idin wahid. Menimpulkan manusia pada hari kiamat pada tanah yang satu, dikata. Menimpulkan manusia pada tanah yang satu, fi sa'idin wahid. Summa yatli'u alaihim rabbul alamin. Kemudian diterbitkan atas mereka itu Tuhan sekalian alam.
dimunculkan. Kemudian maksudnya kemudian Tuhan dan alam itu akan bertemu mereka. Kat sini terjemahkan bertemu. Tapi kalau secara literalnya, summa yutlau, kemudian dipertemukan, diterbitkan antara mereka itu Tuhan ke alam, mana Tuhan Allah Ta'ala akan menampakkan dirinya lah. Itu. Bayaqulu lalu berkata ia, ala yatlumu kulisan makanu ya'budun. Maksudnya sesungguhnya setiap manusia hendaklah mengikut apa yang mereka sembah. Ala yatlumu kulisan makana ya'budun. Setiap manusia akan mengikut apa yang mereka sembah ketika dalam dunia. Fayumassalu li sahibil salibuhu. Maka dibuat gambaran salib bagi penyembah salib. Siapa yang menyembah salib dunia, ni orang Kristian kan, sembah salib, maka akan dibuat satu gambaran salib di akhirat besar. Jadi penyembah salib akan mengejar salib tadi lah. Dia pergi ke salib tadi, maka dibuat gambaran salib pada penyembah salib. Kemudian penyembah berhala. Kemudian lisahibil sonairu. Kemudian dibuat gambaran berhala bagi orang yang menyembah berhala. Seterusnya walisahibin nar an-nar. Kemudian dibuat gambaran api bagi penyembah api. Fayattabi'una ma kana ya'budun. Lalu mereka mengikut apa yang disembah tadilah. Ikut follow-nya tu kan. Oh itu sebab kat dunia dia sembah salib. Dia carilah salib. Kemudian yang menyembah patung berhala, carilah patung berhala. Apa nama patung kita sembah dunia ni, macam-macam patung kan, sembah oleh manusia. Jadi ikutlah macam tu. Wa yabqal muslimun, yang tinggal orang Islam saja. Orang Muslim yang menyembah Allah Ta'ala yang tinggal. Yang penyembah berhala benda semua tadi ikut apa yang bersembah. Kemudian wa yatalimu alaihim rabbul alamin. Kemudian Tuhan dan alam menemui mereka. Maka Tuhan pun datang. Lalu Allah Ta'ala berfirman, dia kata, apa kata Allah Ta'ala? Ala tattabi'unan nas. Ala tattabi'unan nas. Kenapa kau tak mengikut manusia yang lain? Kenapa kau tak ikut orang tu? Kenapa kau tak ikut ini? Kata Allah Ta'ala, apa jawapan mereka? Fayaquluna na'udzubillahi minka. Aku berlindung dengan engkau ya Allah. Aku berlindung dengan Allah daripada engkau. Na'udzubillahi minka. Kami berlindung dengan Allah daripada engkau. Allahu Rabbuna, Allah Tuhan kami. Hadza makanuna, inilah tempat kami. Hatta nara Rabbana, sehingga kami melihat akan Tuhan kami. Sehingga kami melihat akan, dan itu jawapan mereka lah kepada Allah Ta'ala tadi. So apa yang berlaku sebenarnya? Dia Tuhan yang memberikan perintah kepada mereka dan letakkan pendirian mereka. Dia lah Tuhan yang memberikan perintah kepada mereka. Wa huwa ya'buduhum bisabitunuh. Dia lah Allah Ta'ala yang memerintahkan mereka dan meletakkan hati mereka. Summa yatawara. Itu menetapkan hati. Summa yatlimu, kemudian Allah Ta'ala pun muncul kali kedua. Tadi kali pertama Allah Ta'ala memunculkan dirinya. Kenapa Allah Ta'ala muncul kali kedua? Lalu apa kata dia? Ala tattabi'unas. Kenapa kamu tak ikut manusia? Lalu mereka menjawab, na'udzubillahi minka. Kami berlindung dengan Allah daripada engkau. Na'udzubillahi minka. Kami berlindung dengan Allah daripada engkau. Allah Rabbuna, Allah Tuhan kami. Hadza makanna, inilah tempat kami. Hatta nara Rabbana, sehingga kami dapat melihat Tuhan kami. Dia tak tahu itu Allah Ta'ala. Dia tak tahu. Wa ya'buduhum, dialah Allah Ta'ala yang memerintahkan kami dan dialah menetapkan kami. Lalu kalau mereka berkata, wahal narahu ya Rasulullah,
Lalu mereka tadi, orang-orang Muslim tadi berkata, wahal narahu, adakah kami boleh melihat akannya? Ya Rasulullah, adakah kami boleh melihat Allah Ta'ala? Lalu qala kata dia, wahal tadaruna fi ulatil qamar lailatul bari, adakah kamu terhijab daripada melihat bulan penuh purnama pada malam 15? Adakah kamu terhijab? Kalau nampak bulan purnama kan, jadi terang menerang kan, tak ada awal semua. Adakah ada benda yang melindunginya? Tak ada kan? Gitu. Kalau mereka berkata, la, ya Rasulullah, tidak ya Rasulullah. So apa jawapan Nabi? Qala fa innakum tadaruna fi ru'yati tilkasa. Maka semuanya kamu akan dapat melihat Allah Subhanahu wa taala pada demikian waktu tadi. Kemudian Allah Ta'ala memunculkan dirinya lagi. Fayu'mahu nasbuhu. Kemudian Allah Ta'ala memunculkan dirinya. Dia berfirman dan muncul lalu Allah Ta'ala memperlihatkan zatnya pada mereka. Setelah itu dia berfirman, akulah Tuhan kalian, ana rabbukum, akulah Tuhan kamu, fayattabi'uni, ikutlah aku, kata Allah. Fayaqumu muslimun, lalu orang Islam pun bangun. Lalu orang Islam pun orang Islam. Fayudahu sirat, kemudian dibentangkan titian siratul mustaqim, dan mereka lalu di atasnya seperti larian kuda yang bagus dan orang yang berkenderaan. Fayamuruna alaihi misla ziyadil khayli wal rikab. Lalu mereka beriman tadi bila dah dibentangkan siratul mustaqim, lalu mereka berlalu di atas siratul tadi seperti kilat pantas cepat kan, macam tu, seperti larian kuda yang bagus dan seperti orang yang menaiki kenderaan. Wa qauluhum alaih, dan perkataan mereka ketika mereka lalu di atas sirat tadi, salim, sejahtera, selamat. Wa yabqa alanan, yang kekal, yang masih tinggal ialah orang neraka, ahli neraka. Fa yatru minhum fiha faujun, kemudian orang yang penghuni neraka tadi dicampakkan dalam neraka sepuak demi sepuak lah, sekumpulan dimasukkan dalam neraka. Summa yuqalu, kemudian ditanya pada neraka, hal imtalakti, adakah dah cukup? Dia kata, wahai neraka, dah cukup ke? Pataku, lalu ia neraka berkata, hal mim mazid, adakah lagi penambahan? Kan? Ada tambahan ke tak? Kan? Ini neraka cakap lah. Kan? Neraka berkata, hal min mazid, adakah lagi? Kalau ada penambahan, okey je. Kalau ada lagi top up, okey, tak masalah lah. Macam tu lah ibaratnya neraka tadi cakap macam tu. Summa yutrahu biha qaujun, kemudian dicampakkan lagi pun neraka kumpulan yang lain pula. Wa yuqalu, lalu dikatakan pada neraka, hal imtalakti, adakah cukup tak dia? Tanya lagi pada neraka dah, cukup tak? Apa jawapan neraka? Hal min mazid, adakah tambahan ke tak? Ada tak penambahan? Kalau ada tambah, okey je. Kan? Arti jawapan neraka lah itu. Hatta iza ibu biha, sehingga dia kata, adakah terdapat tambahan lagi? Apabila mereka semua telah masuk ke dalamnya, Tuhan yang Maha Mengasihi meletakkan kakinya ke dalam neraka. Dia kata, wa ta'ar rahman qadamahu fiha. Wa ta'ar rahman qadamahu fiha. Allah Ta'ala meletakkan kakinya ke dalam neraka. Ini ayat ini perkataan mutasyabihat. Kita jangan terjemahkan kaki macam kita punya kaki. Berkenaan ayat mutasyabihat ni, ulama ada dua kan. Satu ulama salam, ulama halal. Untuk ayat-ayat kata-kata mutasyabihat ni,
ulama yang salaf dia kata kita serahkan makna kaki itu kepada Allah. Apakah makna kaki sebenarnya? Sedangkan ulama khalaf mentakwilkan dengan makna yang layak kepada kaki. Mana yang layak kaki lah. Contohnya kekuasaan ke apa kan dan sebagainya. Jadi maknanya ditakwilkan dengan makna sesuai lah gitu. Cuma kita tak boleh letak makna kaki macam kita punya kaki. Maksudnya dan merapatkan sebagainya ke atas sebagian lain. Kemudian dia Allah Ta'ala berfirman, cukup. Adakah cukup? Dia kata. Semua kalau kuna Allah Ta'ala berkata, Qat, cukup tak? Qalat lalu neraka berkata, Qat. Qat mana cukup dah? Dah cukup dah. Dah cukup dah. Tadi tak cukup lagi. Neraka pun ganas juga kan? Neraka, nama pun neraka. Dia kalau boleh memang nak sampai semua orang masuk neraka je tu. Baik. Fa'iza adkhalan Allah ahla jannah wa ahlan nar qala utiya bil mauti mulabbiban. Kemudian Allah Ta'ala setelah Allah Ta'ala masukkan penghuni neraka dalam neraka, penghuni syurga dalam syurga, lalu baginda pun bersabda, mati didatangkan dengan gambaran seekor kambing atau kibas dalam keadaan diikat, lalu diletakkan di atas tembok yang berada di antara para penghuni syurga dan neraka. Kemudian dikatakan, wahai penghuni syurga, lalu mereka muncul dalam keadaan takut. Setelah itu dikatakan kepada penghuni neraka, mereka muncul dalam keadaan gembira dengan mengharapkan syafaat, Lalu dikatakan kepada penghuni syurga dan neraka, adakah kalian mengenalinya? Kedua kelompok tadi berkata, sesungguhnya kami mengenalinya. Ini adalah kematian yang telah pun diwakilkan kepada kami. Jadi kematian itu digambarkan, diumpulkan ataupun didatangkan dengan seekor kibas atau kambing yang terikat jatuh. Inilah yang Allah Ta'ala berkata kepada penghuni syurga dan neraka, inilah kematian. Kambing inilah kematian. Lalu ia pun dibaringkan dan disembelih dengan suatu sembelihan di atas tembok yang berada di antara syurga dengan neraka. Kemudian dikatakan, wahai penghuni syurga, wahai penghuni syurga, wahai penghuni syurga, maksudnya dalam keadaan kalian adalah kekal dalam keadaan tidak ada kematian. Sebab apa? Dah disembelih. Jadi yang kipas tu, yang kematian tu dah disembelih. Bila dah sembelih, tak ada lagi lah kematian. Kekal lah selama-lamanya. Siapa masuk dalam syurga, kekal dalam syurga selama-lamanya. Sebab kematian dah tak wujud. Kematian dah tak ada kan. Kemudian kalau siapa masuk neraka, kekal lah dalam neraka. Kekal dalam neraka lah. Gitu. Wahai penghuni neraka, kekal lah dalam keadaan tidak ada kematian lagi. Gitu. Itulah hadis yang kedua lah, panjang lebar ni kan. So apakah kesimpulannya? Kesimpulannya yang pertama, melihat Allah Ta'ala di akhirat adalah dengan cara yang khusus. Di samping menyucikannya Allah daripada kaifiat dan juga arah. Kita akan dapat melihat Allah Ta'ala di akhirat, tetapi kita tak boleh gambarkan Allah Ta'ala ni begini-begini. Kerana Allah Ta'ala sunyi daripada kaifiat. Sunyi daripada kaifiat, mana bentuk tubuh kan. Macam kita, bentuk tubuh kita macam mana. Jadi Allah Ta'ala tak boleh digambarkan macam mana bentuk tubuh dia. Sunyi daripada kaifiat dan sunyi daripada arah. Arah daripada mana, Allah Ta'ala datang daripada mana, itu tak boleh kita nak gambarkan datang daripada mana. Sebab Allah Ta'ala sunyi daripada arah, atas, kiri, kanan, depan, belakang, sunyi. Dia tak ada. Allah Ta'ala tak boleh gambar macam tu. Kemudian akidah Al-Sunnah menyatakan bahawa Allah SWT tidak dapat dilihat di dunia, sebagaimana permintaan Nabi Musa AS ketika minta supaya Allah Ta'ala memunculkan dirinya. Namun Allah Ta'ala boleh dilihat di akhirat, berbeza dengan fahaman Mu'tazilah.
Kalau Mu'tazilah kata Allah Ta'ala tidak boleh dilihat di akhirat. Kita ahli sunnah wal jamaah, Allah Ta'ala boleh dilihat. Allah Ta'ala akan menzahirkan dirinya di akhirat. Kemudian yang ketiga, orang yang mempunyai keimanan kepada Allah walaupun sedikit tetap akan mendapat pembalasan neraka dahulu. Orang yang ada keimanan kepada Allah walaupun sedikit tetap akan mendapat pembebasan daripada neraka. Tapi kena masuk neraka dulu lah, itu. Kemudian seluruhnya Allah Ta'ala berhak memberikan syafaat kepada sesiapa sahaja yang dikehendaki untuk membebaskan manusia daripada neraka. Dan yang terakhir tuan, malam ini pada hari akhirat manusia tidak mampu berdusta di hadapan Allah. Nampak? Kerana anggota manusia, anggota badan akan menjadi saksi di atas perbuatannya sendiri. Habis tuan pembicaraan kita pada malam ini. Mudah-mudahan dengan dua hadis yang panjang lebar ni kita akan bermanfaat kita insya-Allah. Boleh tak insya-Allah alam. Untuk bulan depan kuliah saya ditangguhkan. Saya akan mengerjakan umrah 16-9 Disember sampai 27 tu. 27. Saya rasa bertembung kita punya kuliah. 26 kesalahan kuliah kita untuk bulan Disember kan. Tak ada. Kata hadis wallahu a'lam bishawab. Ada soalan tak? Tak ada. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala nabiyyina wa yaqinan sallallahu alaihi wa sallam wa Wasiana katanya alim, walana kubana kubur manfaat kaum. Allahumma barik lana Allahumma barik lana. Allahumma ja'al hadza jama'an marhumah wa tabarakana min ba'di tabarakana subhan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Qabbalallahu minkum.